11 kita buat senaman penguin. Okey, semua boleh berdiri. Berdiri, tolak kerusi. Okey, macam mana? Mula. Yang ini lagi dua, panik.
apa yang awak suka? Motos. Betul tak? Cawan ada tangkai tepi. Kalau yang seluruh Seluruh kau panggil apa ke? Glass. Glass. Tapi cikgu tak guna. Nanti kita tengok dia tunjuk apa. Nanti. Seterusnya
apostrophe. Bagus, dia nak cuba. Okey, Adam. Kat mana kita jumpa troli? Di mana? NSK. Oh, NSK. Okey, lagi di mana nak get troli? Tesco. Tesco. Lagi mana lagi? Tesco. Okey. Kita letak barang dalam troli. Okey, troli. Letak barang. Okey, seterusnya. Ni apa ni? Skuter. Skuter. Cikgu bagi masa 10 minit, 5 minit. Untuk belum.
Cikgu bagi masa 5 minit. Awak tengok gambar, awak tengok tulisan. Kat mana? Nanti cikgu akan terbalikkan benda tu. Awak buka gambar, awak kena cari mana cikgu. Senang ya? Dengarlah. Mana? Mana? Gambar mana perkataan dia? Faham tak? Sekarang kita akan mulakan kumpulan. Ini kumpulan A. Ini kumpulan B. Ke sana sikit. Ha, ke belakang sikit. Nanti awak tak nampak. Ha. Duduk dia. Mana-mana. Sini kumpulan A kan? Tak payah angkat tangan. Cikgu panggil nama. Okey? Go. Seorang akan cikgu panggil nama. Awak akan cuba buat Camelia. Buka satu gambar. Buka satu gambar Camelia. Ahli kumpulan boleh ingat yang mana? Boleh bantu dia ya, ahli kumpulan. Ah, Camelia tolong buat dulu. Okey, Camelia. Camelia, tu gambar apa tu Camelia? Truck. Gambar apa Camelia? Truck. Truck? Truck apa? Truck. Truck. Ha? Truck. Gambar apa Camelia? Truck. Yang lain ni, Amla kumpulan. Ah, gambar apa? Truck. Truck. Okey, Camelia ingat tak kat mana gambar truck kat situ? Kat mana tulisan truck? Ingat aku tak tunjuk dekat. Ya yeah, ke? Kita tengok. Truck. Itu traktor. Salah. Sama. Tiga sama. Bukan? Empat sama. Empat sama.
pertama. Soalan bonus. Soalan bonus. Siapa pandai eja? Saya. Eh, angkat tangan. Kenapa? Duduk dulu. Okey, bonus. Ini sebab cikgu tak nak sebab dah tahu dah kan? Okey, kita eja diri dulu. Ayo, cikgu nak eja. Okey, siapa pandai eja stop? Saya. Siapa berdiri cikgu tak pandai? Soalan bonus cikgu. Soalan bonus siapa? Pulang mana? Saya. Jatuh tangan. Okey. Nak. Satu, dua, tiga. Awak. Cikgu nak turun.
orang je sini. Mana tangan dia? Tangan. Hilang dah tangan.